Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Nasional 5-20 Jun dan antara tumpuan hari ini. APMM sahkan 8 individu yang ditahan semalam adalah perompak MT Orkim Harmony. 30 keluarga di Teluk Dalam Pulau Pangkor terima kunci rumah PPR semuanya dan banyak lagi selepas ini. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM mengesahkan 8 suspek yang ditahan pihak berkuasa Vietnam semalam merupakan lanun yang merampas MT Orkim Harmony. 8 perompak ini ditahan berhampiran Pulau To Chu Selatan Vietnam selepas mereka menceroboh perairan negara itu dengan menaiki noi penyelamat berwarna kuning semasa cuba meloloskan diri daripada pemburuan. Kapten kapal Nur Fazli Sahad hanya memaklumkan bahawa kapal tangki itu telah bebas daripada tawanan hampir 5 jam setelah kesemua 8 perampas kapal tersebut melarikan diri kerana diugut akan diancam keselamatan keluarganya. Malaysia dalam pada itu akan mengemukakan permohonan bagi 8 suspek perampas kapal tangki Orkim Harmony di ekstradisi ke negara ini untuk menghadapi pendakwaan. Permohonan itu akan dikemukakan kepada dua negara iaitu Vietnam dan Indonesia agar siasatan serta pendakwaan dapat dijalankan selewat-lewatnya Selasa ini. Menurut Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, PDRM akan melakukan siasatan lebih lanjut setelah siasatan awal selesai dilakukan pihak berkuasa Vietnam. Malaysia katanya turut menghargai kerjasama kerajaan Vietnam, Kemboja serta Thailand sepanjang operasi berkenaan. 8 suspek warga Indonesia ditahan pihak berkuasa Vietnam berhampiran Pulau To Chu, selatan negara itu pagi semalam. Tidak menolak kemungkinan wujud penglibatan orang dalam berhubung kejadian itu. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid bagaimanapun mahu siasatan terperinci dilakukan mengenainya hasil gabungan siasatan pihak berkuasa Vietnam dan Malaysia. Dalam pada itu, anak kapal MT Orkim Harmony yang cedera ditembak perompak stabil dan mampu memberi keterangan kepada agensi penguatkuasaan maritim Malaysia mangsa Mawid Martin. Warga Indonesia juga dilaporkan memberi kerjasama baik dalam proses laporan siasatan sejak kapal berkenaan ditemui semalam. Mawid dilaporkan ditembak ketika sedang membuka salah sebuah pintu kapal bagi membuang sampah pada 11 Jun lepas sebelum terserempak dengan kumpulan perompak berkenaan. Ketua Penguatkuasa Daerah Maritim Tok Bali, Kapten Maritim Nurul Hizam Zakaria berkata hasil siasatan dan keterangan mangsa mengenai kejadian itu telah diambil dan dihantar ke Maritim Pusat untuk tindakan lanjut. Mangsa kini masih dirawat di Hospital Kubang Krian bagi memastikan pemulihan dan keselamatannya. Bagi kes ini sekarang masih lagi dalam peringkat awal siasatan dan siasatan diketuai sendiri oleh pihak cawangan siasatan jenayah maritim di Ibu Pejabat Maritim di Putrajaya. Difahamkan kesemua anak kapal tangki milik Magna Meridian Sdn Bhd termasuk 4 warga Indonesia kini sedang menjalani proses mengambil keterangan dan pemeriksaan kesihatan. Sementara itu, Timbalan Duta Besar Indonesia ke Malaysia, Hermano berkata Mawid 46 tahun berasal dari bangkalan cedera ditembak lanun ketika cuba melawan seorang daripada perompak berkenaan. Jelasnya, 4 lagi anak kapal warga Indonesia berada dalam keadaan baik dan tidak mengalami trauma yang teruk. Tidak ada fisik maupun kejiwaan terlihat normal. Dan mereka memang selama di hijack itu diikat tangannya, tetapi tidak ada kekerasan fisik, hanya kadang-kadang dibentak-bentak gitu ya, diancam. Tetapi kekerasan fisik tidak ada, jadi semua normal. Menurut Hermono yang mengetuai 4 kaki tangan kedutaan Indonesia berada di Pelabuhan Kuantan sejak tengah malam tadi untuk menemui mereka. Pada pertemuan itu, seorang daripada anak kapal menyatakan hasrat untuk berhenti bekerja manakala 3 yang lain masih berminat untuk meneruskan kerjaya dengan syarikat berkenaan.
Pagi tadi, kapal tangki MT Orchim Harmony bersama 21 kru selamat berlabuh di Pelabuhan Kuantan pukul 7.50 pagi selepas berlayar pulang dari perairan Kemboja diiringi kapal TLDM KD Handalan. Kapal yang membawa muatan 6,000 metrik tan petrol RON 95 bernilai RM21 juta itu pada awalnya dijadualkan tiba pada pukul 2 pagi tadi, namun tiba lewat setelah mengalami kerosakan pada salah satu enjinnya. Pihak media bagaimanapun tidak dibenarkan masuk ke kawasan pelabuhan atas faktor keselamatan. Pada 11 Jun lepas, kapal berkenaan terputus komunikasi dengan pangkalan pada 8.57 malam di timur Tanjung Sedili, Kota Tinggi di Johor. Seminggu kemudian, kapal berkenaan berjaya dikesan setelah dirampas dan ditukar nama asalnya Orchim Harmony kepada Kim Harmon. Pencarian kapal tangki MT Orchim Harmony bermula sejak 11 Jun lalu melibatkan 16 buah kapal dan 13 buah pesawat milik Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM dan juga aset ketenteraan milik Australia dan Indonesia. Akhirnya kerjasama itu terhasil apabila pada pukul 2.30 pagi 19 Jun, kesemua 22 anak kapal tangki MT Orchim Harmony berjaya dibebaskan menerusi rundingan TLDM dengan perampas kapal berkenaan. Operasi pencarian melibatkan keluasan pencarian lebih 500 batu nautika. Laksamana Muda Markas Wilayah Laut 1 TLDM Dato' Azhari Abdul Rashid berkata kapal tersebut mulai dikesan pesawat milik Tentera Laut Australia yang menemui kapal tersebut dalam keadaan mencurigakan selain namanya ditukar kepada Kim Harmon. Pada 17 hari bulan jam 3.44 petang, di mana kita telah mendapat laporan daripada pesawat tentera udara Diraja Australia P3C Orion telah berjumpa ataupun menemui kapal tersebut di Gulf of Thailand, di Teluk Siam. Okey. Dan bila kita dapat maklumat tersebut, kita terus menugaskan kapal-kapal yang sedang membuat search and rescue di belah selatan ke utara. Jelas beliau, kapal KD Terengganu yang diarah ke lokasi berkenaan, namun perampas hanya membenarkannya berada pada jarak 5 batu nautika dari kapal tangki berkenaan. Beliau bercakap pada sidang media di Pangkalan Tentera Laut Diraja Malaysia Tanjung Gelang Kuantan, Pahang pagi tadi. Kapal tangki MT Orchim Harmony yang membawa 21 anak kapal telah selamat tiba di Pelabuhan Kuantan bersama KD Handalan pada pukul 7.50 pagi tadi di Dermaga Petronas. Kapal yang membawa muatan 6,000 metrik tan petrol RON 95 bernilai RM21 juta itu pada awalnya dijadual tiba pukul 2 pagi tadi, namun lewat setelah mengalami kerosakan pada salah satu enjinnya. Kerajaan Negeri Melaka memohon supaya Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM serta agensi lain yang terlibat meningkatkan kawalan di Selat Melaka agar insiden kapal tangki Malaysia Orchim Harmony tidak berulang. Ketua Menterinya Datuk Seri Idris Harun berkata walaupun agensi itu sentiasa siap siaga, namun kesiapsiagaan perlu ditingkatkan bagi memastikan laluan Selat Melaka selamat daripada sebarang ancaman. Dari liputan pemeriksaan ataupun rondaan itu, saya kira boleh dianggap sebagai rapi. Ya, saya menerima laporan dan mereka menunjukkan gambar-gambar serangan, bukan serangan, apa nama ni, rondaan-rondaan dan juga membenteras pendatang-pendatang haram tanpa izin dan sebagainya memang berlaku. Jadi saya minta supaya rondaan itu dimantapkan lagi, supaya insiden seperti yang berlaku pada Orchim Harmony ini tidak berlaku di Selat. Dalam pada itu, Datuk Seri Idris mengucapkan syukur dan tahniah kepada pasukan keselamatan, kapten kapal dan kru kerana selamat daripada insiden berkenaan.
Seorang warga asing disyaki terlibat dalam kumpulan militan IS berjaya ditangkap dalam satu operasi khas di ibu negara pada 9 Jun lepas. Suspek adalah orang yang paling dihendaki oleh pihak berkuasa Afrika ditahan di bawah Seksyen 15-1 Akta Immigration kerana tidak mempunyai dokumen perjalanan yang sah. Dalam satu pernyataan media, Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar memberitahu suspek berumur 31 tahun pernah ditahan pada 2007 di negara asalnya kerana terlibat aktiviti keganasan. Suspek yang pernah berada di Syria pada 2013 dan menyertai IS juga pernah ditahan pada awal tahun lepas ketika menyusup masuk ke Turki. Pada Mac 2014, suspek dikatakan memasuki Malaysia menggunakan visa pelajar palsu yang diperoleh daripada sindiket di Lembah Klang. Suspek telah diusir keluar ke negara asal pada Rabu lalu, 17 Jun 2015, pukul 8 malam menerusi lapangan terbang antarabangsa KLIA. Pengasas Pertubuhan Seni Silat Lincah Malaysia, Pendekar Negara Tan Sri Omar Din Mauju meninggal dunia akibat komplikasi buah pinggang di Hospital Tawakal kira-kira pukul 3.20 pagi tadi. Allahyarham 74 tahun yang mengidap barah tulang dimasukkan ke hospital sejak 15 hari yang lalu selepas mengalami komplikasi buah pinggang. Jenazah Allahyarham akan dibawa ke Kompleks Lincah Mahaguru Omardin untuk disembahyangkan sebelum dikebumikan di tanah perkuburan Kampung Puah, Jalan Gombak kira-kira jam 3 petang nanti. Allahyarham meninggalkan seorang balu, Puan Sri Raja Aziza Raja Ahmad dan dua orang anak lelaki. Pada Julai 2011, untuk julung kalinya, negara memberi pengiktirafan kepada Allahyarham Omardin Anugerah Pendekar Negara. Anugerah itu diwujudkan oleh Kementerian Penerangan, Komunikasi dan Kebudayaan sebagai pengiktirafan tertinggi negara kepada bidang seni mempertahankan diri. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menyifatkan pemergian Allahyarham Tan Sri Omardin sebagai satu kehilangan besar kerana Allahyarham telah banyak berjasa membangunkan seni silat lincah sebagai pertubuhan silat yang dihormati dan disegani. Saya mengenali Allahyarham begitu dekat lagi sekian lama, dan selain daripada saya anggap ini sebagai satu kehilangan yang amat sukar diganti dalam kepimpinan seni silat lincah, secara peribadi saya kehilangan seorang sahabat yang karib pada diri saya, dan saya amat menghargai apa yang telah Allahyarham lakukan atas nama agama dan atas nama bangsa Melayu. Perdana Menteri menziarahi jenazah Allahyarham di Kompleks Lincah Mahaguru Omardin di Gombak, Selangor. Turut menziarahi jenazah ialah Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, Menteri Kabinet serta beberapa pemimpin lain antaranya bekas Perdana Menteri Tun Abdullah Ahmad Badawi dan Tuan terutama Yang di-Pertua Negeri Pulau Pinang Tun Sri Dato' Abdul Rahman Abbas. Tan Sri Muhyiddin Yassin tiba kira-kira pukul 12.30 tengah hari disambut anak sulung Allahyarham Dato' Megat Zulkarnain. Antara Menteri Kabinet yang hadir ialah Menteri Dalam Negeri Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi, Menteri Pertahanan Dato' Sri Syamuddin Tun Hussein, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Wahid Omar serta Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin. Saya pertamanya nak ucap setinggi-tinggi terima kasih kepada Tuan Yang Terutama Tun Dr. Haji Abdul Rahman Abbas yang bergegas daripada Pulau Pinang dengan kereta setelah mendapat tahu kepulangan Allahyarham Karamatullah datang daripada Pulau Pinang dan pulang semula ke Pulau Pinang. Terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib. Terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Syamuddin, Datuk Seri Zahid, Saudara Khairi Jamaluddin, Tan Sri Muhammad Ali dan semua yang tidak dapat saya namakan, Datuk Seri Wahid Omar, Menteri-Menteri Kabinet yang telah datang memberi penghormatan kepada beliau. Pada saya ini satu penghormatan kepada beliau atas perjuangan yang telah beliau berikan kepada negara selama ini. Tan Sri Muhyiddin bersama jemaah lain kemudian menunaikan solat jenazah.
Jenazah pelarian Rohingya yang menjadi mangsa aktiviti pemerdagangan manusia akan dikebumikan di tanah perkuburan Islam Kampung Tualang Jabi di Pokok Seni Kedah Isnin ini, dan jenazah tersebut akan dikebumikan kira jam 11 pagi. Setiausaha Akhbar Menteri Besar Kedah Muhammad Fisul Jaafar dalam satu kenyataan berkata Datuk Seri Mukriz Mahathir dijangka menghadiri majlis tahlil yang akan diadakan pada hari berkenaan. Kerajaan negeri terpaksa menangguhkan kerja-kerja pengkebumian yang sepatutnya dijadualkan pada 15 Jun lalu. Ia berikutan proses bedah siasat kesemua mayat yang ditemui belum selesai sepenuhnya. Hospital Sultanah Bahiyah Al-Ustah menjadi hospital utama proses bedah siasat mayat-mayat yang ditemui pihak berkuasa Malaysia di 28 buah kem penempatan pelarian Rohingya di kawasan sempadan Malaysia Thailand dekat Wang Kelian Perlis. Atas dasar kemanusiaan, Kerajaan Negeri Kedah menawarkan tanah di negeri itu untuk mengkebumikan kesemua jenazah berkenaan. 43 keluarga yang terjejas banjir yang kini mendiami kemah di penempatan sementara bandar utama Gua Musang akan dipindahkan segera ke kem PLKN Etno Botani Gua Musang. Pengerusi bersama Jawatankuasa Pasca Banjir Kelantan, Datuk Seri Mustafa Muhammad berkata pemindahan secara berperingkat itu dijangka selesai menjelang Aidilfitri. Sementara itu, maklumat lengkap kemajuan proses pemulihan banjir di negeri itu akan dikeluarkan dalam tempoh seminggu. Ia merangkumi jumlah rumah kekal baru yang telah siap sepenuhnya dan yang masih dalam pembinaan. Inisiatif itu bagi mengelak wujud pencanggahan mengenai angka sebenar selain bersikap adil kepada semua pihak yang banyak membantu penduduk terjejas banjir. Kita sedang menghalusi dengan angka-angka ini supaya kita seragamkan. Kita rasa seminggu lagi kita akan selesai lah. Untuk mengetahui berapa yang duduk buah khemah, berapa sewa rumah, berapa rumah transit, jenis-jenis transit, rumah transit ini. Dan kita bercadang untuk iklankan ya, angka-angka ini supaya tidak ada percanggahan bila kita keluarkan kenyataan antara kerajaan pusat, kerajaan negeri. Ya. Beliau ditemui pada majlis berbuka puasa peringkat Parlimen Jeli. Sambutan Ramadan dan Hari Raya Aidilfitri tahun ini lebih bermakna buat 30 keluarga apabila menerima kunci kediaman Bangsapuri Damai Teluk dalam Pulau Bangkor. Menteri Besar Perak Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir berkata ia melalui program perumahan rakyat PPR bagi membantu masyarakat selain membangunkan kawasan berkenaan seperti yang dijanjikan pada PRU yang lalu. Katanya Kerajaan Negeri bersama Perbadanan Kemajuan Ekonomi Negeri Perak PKNP membelanjakan 2.1 juta ringgit bagi menyiapkan 30 unit pangsapuri berkenaan yang terbengkalai sejak 14 tahun lepas. PKNP mengambil inisiatif ini dengan membelanja sedikit untuk memastikan supaya pangsapuri yang ada di ini dapat dikemas kini kan dan dapat diberikan kepada generasi kedua yang ada di Pulau Pangkor ini, khususnya di kawasan Teluk Dalam ini. Beliau berkata demikian pada majlis penyerahan kunci rumah. Beberapa penerima yang ditemui meluahkan rasa syukur dan gembira kerana dapat memiliki rumah sendiri dan mengakui kadar sewa beli yang dikenakan amat berpatutan. Perasaan bersyukurlah sebab dapat rumah untuk bulan Ramadan ni kan. Jadi bolehlah kita pindah rumah baru untuk sambut raya tahun ni kat sini. Saya berterima kasih kepada MB kerana menolong kira penduduk Teluk Dalam yang dah kahwin, yang tak ada mempunyai rumah, apa semua. Terima kasih banyak-banyak. Gembiralah sebab dah lama kami tunggu rumah ni kan. Kat 3-4 tahun jugalah tunggu rumah ni. Terima kasihlah kepada Datuk MB Perak kita ni, Datuk Zamri. Melalui subsidi kerajaan negeri, harga sebuah unit rumah cuma sebanyak RM42,000 berbanding harga pasaran sekitar RM55,000 hingga RM81,000. Impian seorang nenek berusia 80 tahun untuk meninggalkan rumah pusaka yang selesa kepada anak dan cucunya kini jadi kenyataan. Rumah Selimah Semidin yang terlalu usang di Kampung Paya Rumput Jaya, Parujas Sungai Udang dibaik pulih oleh Kerajaan Negeri Melaka.
Selepas peninggalan arwah suami lebih 40 tahun lalu dibaik pulih atas permintaan Nenek Salimah sendiri ketika diziarahi oleh Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun sebulan lalu. Rumah ini bukan sahaja dibaik pulih dengan kos RM25,000, malah segala kelengkapan rumah juga disediakan seperti peti sejuk 2 pintu, mesin basuh dan peralatan memasak. Manakala TV LCD menghiasi ruang utama. Terima kasih banyak-banyak pada Datuk Menteri. Dia kasih bantu rumah, dia kasih makanan, kasih barang rumah semua siap. Dia kasih peti sejuk, mesin masuk, TV, macam dia kasih ya. Mesin lada, dia kasih yang apa? Dia kasih tikau semua. Dua biji rumah tikau. Tapi dia kasih tilam 2 biji. Dia kasih apa lagi anda? Ada ya, lupa. Jadi ini adalah satu semangat kebersamaan yang kita janjikan dan sebagai bukti bahawa keprihatinan itu tetap berlaku. Cuma ramai yang mungkin merasa iri hati, tetapi saya kira ini sebagai jodoh lah, sebagai nasib rezeki Puan Salma. Kebetulan ketika itu saya hadir untuk menziarah dan kebetulan juga hari selepas itu mereka datang, pihak LPM datang untuk melakukan penilaian dan Puan Salma layak untuk menjadi peserta bagi rancangan National Blue Ocean Strategy ini. Semoga sambutan Aidilfitri kali ini lebih bermakna buat Nenek Salimah bersama anak dan cucunya. Jumlah penduduk terjejas akibat banjir lumpur dan tanah runtuh di Kundasang kekal 114 orang daripada 31 keluarga petang ini. 144 orang daripada 31 keluarga petang ini. Ketua Perhubungan Awam Jabatan Bomba dan Penyelamat Sabah Muhammad Fenty Ramin berkata tiada perubahan bilangan mangsa banjir yang mendapat perlindungan di Pusat Pemindahan Dewan Mini Kundasang. Setakat awal petang ini, penduduk yang majoritinya dari kampung Mesilau itu dipindahkan sejak Isnin lalu ekoran kejadian banjir lumpur. Kejadian gempa bumi di Ranau dan Kundasang baru-baru ini turut menjejaskan bekalan sayur di Sabah kerana kedua-dua daerah berkenaan merupakan penyumbang utama bekalan sayur tanah tinggi. Dan bagi mengatasi masalah itu, langkah mengimport bekalan sayur dari kawasan lain antara alternatif yang dicadangkan. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Negeri Datuk Hajah Jainab Ayid berkata perbincangan dengan Jabatan Pertanian dan PPDNKK akan diadakan bagi mengatasi masalah berkenaan. Kita nampak memang kurang sayur. Nanti kita akan bincang sama Jabatan Pertanian sebab sumber kita bukan di Ranau. Sumber kita datang daripada luar. Dalam sidang media selepas melawat Pusat Giat Mara Taipan Inanam katanya langkah mengimport sayur tanah tinggi dari Semenanjung atau negara jiran akan dilakukan sebaik perbincangan mengenainya selesai. Sementara itu, usahawan Sabah digesa merebut peluang untuk memajukan produk atau perkhidmatan mereka melalui Bazar Ramadan termasuk yang dianjurkan Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma. Menyatakan perkara itu Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pertanian dan Industri Makanan Negeri, Datuk Seri Yahya Hussein selepas meninjau Bazar Ramadan Farma Asia City di Kota Kinabalu. Tahun ini, Farma membuka dua lokasi Bazar Ramadan iaitu di Asia City dan Bazar Ramadan Taman Putrajaya Telinga. Usaha memelihara rumah pusaka dan warisan di kawasan Satok Kuching akan terus dilakukan untuk tatapan generasi akan datang. Menteri Pelancongan Dato' Amar Abang Johari Tun Uping berkata setakat ini terdapat 3 buah rumah warisan berusia lebih 100 tahun di kawasan berkenaan namun hanya sebuah saja telah diisytiharkan sebagai rumah warisan sejarah iaitu milik Almarhum Dato' Bentara di Kampung Patingan. Kita bergantung kepada peristirahan. Hanya sebuah saja yang diisytiharkan iaitu di rumah Datuk Bentara. Kerana banyak peristiwa sejarah berlaku di rumah tersebut.
Dato' Amar Abang Johari berkata demikian kepada media selepas melawat salah satu rumah warisan di kampung nombor 4 dekat Kuching yang musnah terbakar semalam. Ia merupakan salah satu rumah warisan yang berusia lebih 100 tahun yang juga pernah menjadi kediaman Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Sarawak, Tun Pehin Abdul Taib Mahmud. Beliau menyifatkan kemusnahan rumah milik Haji Muhammad T.K. Hassan ini menyedihkan kerana ia merupakan satu daripada 4 rumah lama yang masih kukuh untuk tatapan pengunjung ke Sarawak. Para pengusaha makanan diingatkan agar tidak menggunakan surat khabar dalam pembungkusan atau sebagai penyerap minyak makanan yang digoreng dan ia dikhuatiri akan menyebabkan risiko kesihatan terutama penyakit kanser. Risiko terhadap kesihatan timbul kerana surat khabar diperbuat daripada bahan kimia yang boleh menyebabkan masalah penghadaman dengan kandungan toksik yang tinggi. Bimbang dengan risiko berkenaan, peniaga dan penjaja makanan di Perlis kini dilarang daripada menggunakan bahan berkenaan terutama dalam pembungkusan makanan. Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Penjaja dan Peniaga Kecil Perlis, Mat Hassan berkata, peniaga sebaliknya perlu mencari alternatif yang lebih selamat. Pihak Jabatan Kesihatan setakat ini memberi tempoh 3 bulan untuk peniaga berbuat demikian dan mereka boleh dikompaun sebanyak RM5,000 jika masih berdegil. Walaupun ada pengakuan undang boleh kita ambil, tapi kita memberi bimbingan dahulu untuk mereka mematuhi kerana ini merupakan satu mungkinlah kejutan bagi mereka. Jadi kita mulakan di Pasar Ramadan di Arau dulu. Lepas ni kita minta keseluruhanlah peniaga-peniaga akan dapat mengikuti arahan. Beliau ditemui media selepas melancarkan kempen keselamatan makanan di Bazar Ramadan Arau Perlis. Perlis mencatatkan sebanyak 9 kes keracunan makanan sepanjang tahun 2014, namun tiada kes yang dilaporkan sepanjang bulan Ramadan setakat ini. Saudara, ketika keluarga lain menyambut Ramadan bersama keluarga, sepasang suami isteri warga Rohingya buntu selepas anak perempuan mereka hilang dari rumah sejak 3 minggu lalu. Gadis yang dikenali sebagai Juma B. Muhammad Kasim berusia 20 tahun itu didakwa hilang dari rumahnya di Jalan Ujung Batu, Bagan Dalam Batu, Pulau Pinang. Satu hari ada. Tak nak jumpa, tak nak apa-apa. Menurut bapa tirinya, kali terakhir anak perempuannya itu berpakaian baju putih, berkain batik dan bertudung. Tak ada cakap apa-apa, kita ada rumah, saya baca Al-Quran. Isteri saya pergi itu anak kecil-kecil, mau hantar sekolah. Itu anak lagi, dia pergi tandas. Anak perempuan hilangnya. Dia duduk belakang. Tapi dalam 15 minit, sudah hilang, tak nampak, tak jumpa. Juma dipercayai keluar dari rumah tanpa membawa sebarang pakaian serta kad Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi pelarian UNHCR yang diterima mereka sekeluarga selepas menetap di negara ini lebih 20 tahun. Juma didakwa tidak mempunyai rakan rapat di sekitar tempat tinggal mereka. Orang ramai yang pernah melihat gadis berkenaan atau mempunyai maklumat lanjut diminta menghubungi balai polis berdekatan atau menghubungi keluarganya di talian tertera. Sudah menjadi kemestian saban tahun bulan Ramadan, pelbagai pihak tampil menghulur bantuan kepada yang kurang bernasib baik. Dan di Terengganu, Tabung Haji Hotel and Convention Center Negeri Terengganu meraihkan 50 ahli pertubuhan orang-orang cacat penglihatan negeri dalam satu majlis berbuka puasa. Menurut pengurus besarnya, Engku Morris Engku Hussein, meraihkan golongan kurang bernasib baik telah menjadi program tahunan syarikat saban tahun. Nak biar semua orang dapat rasa lah. Bukan sahaja anak yatim, tapi orang kaya pun boleh dapat masa berbuka puasa di hotel. Supaya berpeluang, semua orang berpeluang lah. Bagi yang diraikan, hanya rasa syukur dapat dilahirkan dengan keprihatinan pelbagai pihak. Ya, alhamdulillah kita rasa syukur dan terima kasih sebab selama ni tak banyak pihak yang apa sentiasa sudi jemputlah OKU penglihatan ni. Biasanya banyak kali dia jemput anak yatim. Jadi untuk kategori OKU ni tak ramailah orang jemput. Dan kita terima kasihlah pada pihak Tambang Haji sebab agak prihatin dan orang kata cakna lah dengan OKU, terutama OKU penglihatan yang kata orang buta lah. Kalau kita lihat of course lah kan, ini kita utamakan macam
anak-anak yatim, ibu tunggal, so warga emas, itu ada. Tapi bagi cacat melihatan ni, tak ada. Nak kata kurang tu mungkin dalam 1% maybe tak sampai lah. Tak sampai. Contohnya kadang-kadang kita kena buat sendiri. Kita kena cari dana sendiri dan kita buat benda-benda macam ni. TH Hotel turut mengagihkan bubur lambuk kepada penduduk di sekitar Terengganu sepanjang bulan Ramadan ini. Selepas Perlis dan Langkawi, konvoi jelajah Ramadan RTM 2015 kini singgah di Kedah. Bazar Ramadan Pekan Bidong dan Rumah Suri Kenangan antara destinasi yang dikunjungi peserta konvoi jelajah. Konvoi yang disertai kakitangan Jabatan Penyiaran Negeri Kedah, Radio Klasik FM dan National FM bersama Kelab Kereta Produa Alza bermula di Plaza Tol Gurun. Bazar Ramadan Pekan Bedong menjadi destinasi persinggahan pertama peserta konvoi. Pelbagai aktiviti seperti kuis diadakan untuk pengunjung yang hadir ke bazar berkenaan. Orang ramai berpeluang beramah mesra dengan DJ Radio Malaysia Kedah FM, Klasik FM dan National FM. Selepas hampir sejam di bazar tersebut, peserta konvoi yang diketuai Timbalan Pengarah Penyiaran Negeri Kedah, Ramli Johari berkunjung ke Rumah Suri Kenangan Bidong untuk majlis berbuka puasa. Pada kesempatan ini, bantuan turut diberikan kepada warga emas yang terlibat selain ceramah agama yang disampaikan oleh Ketua Penguatkuasa Jabatan Agama Islam Negeri Kedah, Syekh Ahmad Fisul Omar. Kita turun ke padang, kita ambil berat kepada orang ramai dan kita turun padang dan kita bercampur dengan masyarakat, bersama-sama dengan mereka, berkongsi susah senang dengan mereka. Itulah yang antara yang kita laksanakan. Turut hadir Esko Kerajaan Negeri Kedah, Datuk Tajul Urus Ahmad Zain. Hari ini peserta konvoi akan bergerak ke Pulau Pinang. Sedikit berita sukan. Bola sepak Liga Perdana kembali bersambung selepas rehat sebulan. Dalam aksi pertama di bulan Ramadan, Titik mencatat kemenangan ke-8 selepas membenam tuan rumah Kuala Lumpur 2-1 di Bangi malam tadi. Sebelum perlawanan, para pemain bertafakur seminit bagi menghormati pemain import T-Team David Farmola Onia yang meninggal dunia ketika sedang beraksi perlawanan persahabatan dengan Kelantan. Beraksi di Stadium Insipin Bangi, Kuala Lumpur terlebih dahulu melancarkan serangan berbahaya menerusi Muhammad Hamzah, namun percubaannya tersasar. Skuad kendalian Tomislav Strembokner tidak kurang menyengat, namun penjaga gawang Kuala Lumpur Muhammad Zaidi cekap menepis segala percubaan sehingga tiada jaringan berjaya dihasilkan di babak pertama. Bersambung separuh masa kedua, Titi membuka jaringan menerusi tandukan Ahmad Taqiyuddin hasil sepakan sudut Sadrin Abdul Laif di minit ke-46. Namun pada minit ke-71, Kuala Lumpur berjaya menyamakan kedudukan juga menerusi tandukan pemain berjersi nombor 6 Muhammad Fairuz Aziz. Ketika perlawanan seakan-akan berakhir dengan keputusan seri, pemain import Titi Farhod Tajiev turut mencatat nama selaku penjaring pada masa tambahan. Keputusan penuh, Kuala Lumpur 1, Titim 2. Pasukan Pelawat Pulau Pinang mencatatkan kemenangan ke-6 dalam Liga Perdana setelah menjinakkan KLSPA dengan jaringan 3-1. Dengan kemenangan ini, Pulau Pinang berjaya mengumpul 22 mata untuk berada di kedudukan ke-4, 4 mata di belakang penerlu Liga Titim. Gol Pulau Pinang hadir seawal minit kedua hasil sepakan percuma yang berjaya disambar oleh Beto. Minit 40, Faiz Subri menggandakan kedudukan juga menerusi tandukan hasil sepakan percuma yang diambil oleh Rafiuddin Rodin. Gol ketiga Pulau Pinang sekali lagi disumbang oleh Beto yang menerima hantaran lolos lalu disumbat masuk melepasi penjaga gol KLSPA. Gol sagu hati KLSPA jaringan Nur Hafizwan muncul selepas keadaan kelam kabut di antara penjaga gol Pulau Pinang dan barisan pertahanan. Pulau Pinang akan menentang KLSPA bagi pusingan kedua Liga Isnin depan juga di Stadium Bandaraya. Saudara, bagi mengembirakan mereka yang kurang bernasib baik menjelang satu Syawal ini, Bank Rakyat Cawangan Marang tampil menghulurkan sumbangan kelengkapan pakaian raya kepada 73 pelatih pusat pemulihan dalam komiti PDK dan visual berkenaan menutup tiran 5 hari ini. Dengan itu, Assalamualaikum dan Salam Ramadan.